Mendahului segmen keselamatan ialah Pancaragam Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia atau APMM dengan kekuatan 33 anggota diketuai oleh Waran 1 Maritim dan 15 anggota wanita diketuai Komander Maritim Amri bin A. Rao. Kontinjen ini turut mempamerkan pakaian bertindak digital yang baharu. Maritim Malaysia Surabaya Selatan Malaysia Coast Guard bertanggungjawab mewakilkan undang-undang persekutuan yang terpakai di perairan Malaysia berfungsi sebagai penyelaras operasi mencari dan menyelamat bagi pelbagai jenis kecemasan di laut serta mengawal keselamatan perairan di zon maritim Malaysia. Boleh dapat mengesan suatu siang dan malam sebarang penyeluruhan penjenayah maritim dan lintas sempadan perairan negara. Laut Diraja Malaysia dari Markas Armada Arab Laut Luhut Perak.
dua pesawat BDRM, dua pesawat unit itu. Terdiri dari 9 pesawat terbang lintas, diketuai Lieutenant Colonel Muhammad Faizal dan Muhammad Dhani Tidera dan Institut Penerbangan Polis Kementerian Udara Alokatera, turut serta ialah turut terbang wanita, Media Siti Zuraida, Benti Masra dan T.U.D.M. Dan dua unit yang terakhir. Aset seterusnya, Lipan Barat. Ia merupakan kenderaan Wolfside Om. Diketuai Brandon Goh Peng Loon, CUDM dari 16 Squadron Butterworth. Dan 10 pesawat Sukhoi 30MKM. Diketuai oleh Lieutenant Colonel Muhammad Faizal bin Abu Bakar, CUDM dari 11 Squadron Long Tenor. Lintas di dataran di hadapan adalah kenderaan berperisai jenis Malaysian Infantry Fighting Vehicle MIFV. Kemudian ini merupakan kenderaan berperisai berdataran dan agama yang ada senyataan. Berikan tepukan gemuruh kepada pertunjukan Tentera Udara sebentar tadi. Dengan berakhirnya pertunjukan udara sebentar tadi, memperlihatkan siap-siaganya wira-wira negara demi mempertahankan kedaulatan negara Malaysia. Mengakhiri acara Desa Penalam dan Kedrom dan Loko Wakil dan Siaga Kemudian Kesedihan dan Jabatan Negara Malaysia Suat Hari Nation International dan Organization Raja Pada Jabatan Mohon hadirin sama-sama kibarkan jalur gemilang dan menyanyikan lagu patriotik Kita Punya Malaysia ciptaan Sam Bumpwish.
Malaysia Masih, Cintai Muhammad Yuri, Muhammad Idris, Lirik, Adolah Kanis, Yusar Yusof. Terima persembahan, sayangi Malaysia ku, Malaysia Masih, bersama penampilan istimewa. Pemimpin-pemimpin negara.